Pada hari ini kita telah di saya telah mendapat pengesahan bahawa cukai perkhidmatan SSK akan dikuatkuasakan dari 1 Mac 2024. Mungkin berita yang gembira untuk pihak kerajaan, tapi berita yang amat sedih untuk pemain-pemain serta pengusaha-pengusaha industri. Dan juga dalam masa yang panjang, ia akan meningkatkan kos operasi dan juga kos harga bilik. Jadi saya rasa kita tidak boleh hanya biarkan kos operasi kita naik, tapi kita membuat keuntungan yang amat rendah dan tidak dapat memberi kualiti perkhidmatan yang cukup kepada pelanggan. Jadi ini adalah satu satu berita yang gembira tapi sedih. Mana apa akan berlaku pada masa akan datang. Jadi kita harus bersatu dalam memastikan penjualan harga bilik kita, keuntungan kita mampu untuk memastikan kelestarian industri. Sustainability of the industry is very very important. If there is no sustainability of the industry, the world hotel in the industry will soon die, and you will see only homestay or SDRA, which until today tiada apa-apa penguatkuasaan dilakukan. Yang sedih, pihak kerajaan dapat menguatkuasakan cukai dalam masa beberapa bulan sahaja, tetapi penguatkuasaan bagi ancaman ancaman industri seperti SDRA mengambil masa hampir 7 tahun. Ada di dia job. We should think this thing. So we should not back down to them. Make sure that we increase our price and make a good profit and give a good quality of service to the customer. Otherwise, we will be facing bad reviews in the online, and it's a very bad news for the industry. Kalau kita dapat review yang agak teruk, kita akan melihat penurunan pelancong